Kita akan baca daripada syarah ini ya. Nazam yang disusun oleh Syekh Habib Kutub Abdullah bin Ali Al-Haddad yang disyarahkan oleh Habib Al-Alama Habib Ahmad bin Zain bin Alawi Al-Habshi, Ahmad bin Zain Al-Habshi radhiyallahu anhu wa nafa'ana Allah bi ulumihima fi darain amin radhiyallahu anhu. Kita dah sampai kepada pembicaraan mengenai Bishr Al-Hafiz. Kita dah sebutkan sebelum ini tentang bagaimana Sayyidina Bishr Al-Hafiz adalah seorang yang pada asalnya orang yang lalai, orang yang sudah seolah-olah jauh daripada jalan kebenaran, tetapi dengan berkat dia memuliakan nama Allah Subhanahu Wa Taala yang dilumpur, yang dia terlihat duduk di tempat yang tidak sepatutnya, sehingga dia sanggup membeli dan membersihkan, diwangikan, diletakkan pada tempatnya, sehingga di waktu malam bermimpi, di mana disebutkan dalam mimpi itu, wahai Bishr, engkau telah pun memuliakan kepada namaku, maka aku akan memuliakan namamu di dunia dan di akhirat. Dengan sebab itu akhirnya dia berubah menjadi orang-orang yang benar-benar mulia, yaitu Sayyidina Bishr Al-Hafiz. Dalam kisah yang kita sebutkan sebelum ini, ada di kalangan mereka yang memang daripada asalnya seolah-olah telah dijaga oleh Allah daripada kecil. Bahkan seperti Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad, itu dari kecil lagi kita lihat bagaimana di dalam ketumbesarannya itu tumbuh di dalam pendekatan diri kepada Allah, ibadah, dalam pemeliharaan, seolah-olah terpelihara ketika itu, sehingga pandangan dicabut oleh Allah Subhanahu Wa Taala itu sebagai salah satu daripada pemeliharaan daripada Allah, mujahadah hanya ibadah kepada Allah, sehingga setelah itu membesar menjadi seorang ulama yang cukup luar biasa. Ada di kalangan mereka orang biasa yang berubah pula ketika itu menjadi luar biasa. Ada pula di kalangan mereka yang asalnya ahli maksiat, seperti contohnya Ibrahim Adham, asalnya yang sentiasa, itu juga Bishr Al-Hafiz. Al-Fudail bin Iyad yang asalnya Qutah Tariq, dia adalah orang yang merompak di tengah jalan, tapi apabila sudah mendapat satu jentikan ataupun satu goncangan di dalam jiwa hati mereka dengan satu ayat Al-Quran misalnya, ataupun suatu peringatan, mereka terus menyambut daripada seruan itu, dan akhirnya mereka berubah menjadi orang yang cukup mulia. Ini maknanya dalam kisah ini kita ada dalam berbagai kedudukan kita sendiri. Kalau kita ini orang yang dikatakan orang yang biasa, kenapa tak boleh menjadi luar biasa seperti mereka itu? Kalau kita orang yang banyak maksiat kepada Allah, kita juga boleh untuk mendapatkan peluang seperti mana yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, peluang seperti mereka itu. Tapi dengan syarat kita menyahur daripada nur cahaya hidayah yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kisah ini untuk memberikan kepada kita harapan bahawa kita ini bukannya tidak ada harapan, maknanya kita ini akan ada, tapi dengan syarat kita menyahur kepada hidayah yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang disebutkan sebagai taufik. Kita bertepatan dengan apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu Wa Taala, menyambut. Seperti apa Ibn Adham ketika mana disebutkan apa hasil Tuhan menghalakkan apa abad ma'nikum bila turja'un, kamu diciptakan untuk ini kan, sia-sia. Dia kata la Allah tak, terus dijawab, terus berubah, meninggalkan daripada istana, meninggal dari kekayaan, terus ketika itu ke jalan sufi. Akhirnya tengok bagaimana kedudukannya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, sehingga pernah disebutkan ketika beliau Ibrahim Adham melalu di bawah satu pohon dengan seorang sahabatnya. Dia dalam perjalanan, dia duduk di bawah pohon itu, kemudian sahabatnya dengar satu suara mengatakan, wahai tuan yang berehat di bawahku, makanlah buahku ini. Maka dia menghayatkan, betul suara ini macam dia pokok. Dia tengok kepada Ibrahim Adham. Ketika
dengar tak apa yang aku dengar. Kata Ibrahim Nabi, jadi kita makan. Dia makan buah tu Allah, dah masa pahit. Kemudian dia pun jalan. Mereka pun meneruskan perjalanan setelah mereka berangkat. Setelah selesai urusannya mereka itu kembali balik dalam satu mudah ataupun jangka waktu yang lama. Melalui tempat yang sama dan melihat pokok dia rendah, cantik. Duduk di bawahnya makan buah manis. Itu sahabatnya heran, kenapa? Jadi ini adalah berkat kerana yang makan itu adalah orang soleh. Memberi kesan kepada pokok itu. Sehingga disebutkan nama pokok itu Syajarus Soleh. Pokok orang soleh. Nampak? Kita ini juga seperti pokok yang perlu untuk dibajai dan disirami, yang perlu untuk ada orang-orang soleh yang mencicipi daripada pokok yang ada pada kita itu dengan kita menyebut nama-nama mereka. Sehingga kita juga mudah-mudahan pokok yang seperti jiwa kita ibarat pokok yang ingin subur dan manis mendapat halawah itu adalah dengan berkat menyebut nama-nama mereka itu dan disentuh oleh mereka dengan ittisal. Ada sambungan yang ada di antara kita membaca kitab ini tidak lain adalah untuk kita yang pertama sekali mengenali kepada para salihin itu adalah penyebab seseorang itu menjadi salih. Mengenal orang berjaya itu salah satu mukadimah untuk menjadi orang yang berjaya. Kan Nabi Muhammad kata, bagaimana kamu nak berjaya kalau kamu tak kenal kepada orang berjaya atau tidak mengetahui tak kenal kepada orang yang berjaya, tak dulu dengan orang yang berjaya. Itulah sebaliknya. Jadi itu mukadimahnya. Kemudian nanti pergi pula kepada apa? Nak ikut jejak langkah mereka, mencontohi kepada mereka. Akhirnya dinisbahkan. Ini adalah sebab kenapa kita cenderung di dalam membaca kepada kisah para salihin yang sebelumnya. Di antaranya adalah Sayyidina Bishr al-Hafi yang masyhur ini kita sebutkan orang yang jelas dengan kesolehannya yang asalnya dia hanya dengan memuliakan nama Allah Subhanahu Wa Taala tapi penuh keikhlasan dan ta'zim. Sebab itu dikatakan wa may yu'azzim sya'air Allah innaha min taqwal qulub. Barang siapa yang memuliakan daripada syiar-syiar Allah semuanya dia adalah tanda daripada ketakwaan hati.